maka terputuslah segala amalan dia kecuali 3 perkara. Sadaqatun jariyah, aw ilmun yantafa'u bih, aw waladun salihun yad'u lahu. Ya, sedekah jariah yang diberi. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita kena sentiasa melakukan sedekah jariah. Sedekah jariah, sedekah yang mengalir. Mengalir sedekah ini tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian sehinggalah kepada hari akhirat. Yang kedua, ilmu yang memberikan manfaat. Ilmu yang kita ajar sepatas lidah. Ilmu yang kita ajar sikit sebanyak hak yang kita boleh. Maka ilmu itu ilmu yang menjadi bekalan, ya, yang menolong kita di hari akhirat. Dan yang terakhir Nabi sebut, awaladun salihun yad'u lahu, ataupun anak yang saleh yang mendoakan baginya. Sebab itu, ya, orang yang ada harta, orang yang ada anak, ya, dia kena gunakan harta dia, manfaatkan harta dia, ya, pada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tarbiyah didik anak dia supaya menjadi anak-anak yang soleh. Sebab itu, ya, Nabi sebut harta. Kalau harta tidak baik, anak ramai tapi anak menjadi anak yang tidak, ya, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, anak yang tidak menjadi anak yang soleh, maka dia adalah orang yang rugi. Allah Taala sebut kecuali orang yang datang menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang sejahtera, hati yang baik, hati yang bersih, jiwa yang baik, jiwa yang bersih. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah Taala sebut dalam surah Asy-Syams, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ya, sesungguhnya berjayalah orang yang menjadikan dirinya bersih. Ya, orang yang menjadikan dirinya bersih, orang yang membersihkan dirinya. Wa qad khaba man dassaha, dan sesungguhnya hampalah, rugilah orang-orang yang menjadikan dirinya itu, ya, kotor dengan sebab maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan sebab melakukan dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para ulama, kita ketika memberikan, ya, huraian, ya, tentang qad aflaha man zakkaha, sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang membersihkan jiwanya, membersihkan dirinya. Apa yang dimaksudkan membersihkan diri itu? Apa yang dimaksudkan dengan membersihkan, ya, jiwa dia? Apa dia? Disebutkan oleh ulama-ulama, ya, tafsir dengan bil istiqsari min at-ta'ati wal khairat, iaitu dengan memperbanyakkan ketaatan dan kebaikan. Dengan kita memperbanyakkan ketaatan kita kepada Allah dan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita lakukan perkara yang baik, kita taat. Itu orang yang man zakkaha, orang yang membersihkan diri dia. Kemudian wal ibtiadi an syurur was sayyiat, iaitu mereka menjauhi keburukan dan kejahatan. Mereka menjauhkan keburukan, mereka menjauhkan kejahatan. Inilah orang yang beruntung, yang Allah Ta'ala sebut qad aflaha man zakkaha, iaitu orang yang membanyakkan ketaatan kepada Allah dan kebaikan-kebaikan dalam hidupnya di atas dunia, dan orang yang menjauhi keburukan dan kejahatan di atas dunia. Ini orang yang beruntung. Pentingnya kebersihan jiwa dan kebersihan hati, muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Nabi sebut dalam sebuah hadis, Nabi kata, ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat al jasad kulluh
wa idza fasadal jasad kulluh ala wahyal qalb. Nabi kata ketahuilah, sesungguhnya pada satu jasad itu ada seketul daging. Ya. Maka apabila ianya baik, idza saluhal jasad kulluh, bila dia baik, maka baiklah jasad itu. Wa idza fasadat, dan apabila dia rosak, maka rosaklah seluruh tubuh itu. Ala wahyal qalb, ketahuilah itu adalah hati. Maknanya muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, membersihkan diri hati kita, membersihkan jiwa kita merupakan perkara yang dituntut oleh agama. Orang yang hatinya bersih, maka seluruh anggotanya akan menjadi baik. Ya. Orang yang hati dia bersih, ya, dengan bersih dengan apa ni, tidak ada perkara-perkara tidak baik dalam hati dia, maka mulutnya tidak mengumpat, tangannya tidak mencuri, matanya tidak melihat perkara maksiat, telinganya tidak mendengar perkara maksiat, kakinya tidak berjalan ke tempat maksiat. Kenapa? Kerana hatinya bersih. Kenapa? Kerana jiwanya bersih. Sebab itulah orang kenapa orang tu melakukan maksiat kepada Allah? Kerana dia punyai jiwa yang sakit, dia punyai hati yang sakit, hati yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jiwa yang kotor, hati yang kotor, yang menyebabkan dia sanggup melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, apakah kita nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mempunyai hati yang kotor? Sanggup ke kita nak kembali kepada Allah dengan mempunyai hati yang kotor, jiwa yang kotor? Sedangkan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah Taala datangkan kita di atas muka bumi ini dengan bersih. Allah Taala datangkan kita dengan jiwa yang bersih. Allah Taala datangkan kita dengan mengenali Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala memanggil seluruh roh-roh manusia, Allah Ta'ala panggil seluruh roh manusia. Lalu Allah Ta'ala bertanya kepada setiap roh manusia, Alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Bukankah aku ini Tuhan kamu? Maka semua roh manusia mengatakan, Bala syahidana, bahkan ya Allah, kami menyaksikan, kami membenarkan, bahkan kami membenarkan dan kami menyaksikan bahawa kamu adalah Tuhan yang layak kami sembah. Roh kita mengakui di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahawa kita ini adalah hamba Allah. Kita ini adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila Allah Ta'ala hantar kita ke dunia, Allah Ta'ala berikan amanah kepada kita untuk mentadbir dan mengurus urusan dunia. Tiba-tiba kita mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba kita tidak tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba kita melakukan maksiat kepada Allah. Tiba-tiba kita melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah sanggup kita nak bertemu dengan Allah dalam keadaan kita membawa kekotoran maksiat dan syirik kepada Allah, sedangkan Allah Ta'ala hantar kita ke dunia dalam suasana mentauhidkan Allah? Roh kita itu roh yang mentauhidkan Allah, roh
seluruh yang mengakui Allah itu adalah Tuhan yang layak disembah. Ini adalah persoalan penting. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyuruh ruh-ruh manusia. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang. Allah Ta'ala panggil, Allah Ta'ala seru jiwa-jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang ini adalah jiwa yang bersih daripada syirik kepada Allah. Jiwa yang tenang ini adalah jiwa yang tidak ada di dalamnya perasaan yang tidak baik kepada sesama muslim, sesama mukmin yang lain. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang membesarkan Allah. Allah Ta'ala panggil jiwa-jiwa yang seperti ini. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah Ta'ala panggil, irji'i ila rabbik, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dalam keadaan reza dan meredai. Mana Allah Ta'ala reza kepada kamu dan kamu reza kepada Allah. Fadkhuli fi ibadi, maka kembalilah kamu, masuklah kamu bersama-sama dengan hamba-hambaku yang saleh, hamba-hambaku yang taat, hamba-hambaku yang mengabdikan diri kepadaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah kamu ke dalam syurga. Muslimin muslimat sekalian, kita nak masuk syurga, kita nak di hari akhirat bersama dengan hamba-hamba Allah yang baik, maka kita perlulah menepati apa yang Allah Ta'ala sebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai jiwa-jiwa yang baik, wahai jiwa-jiwa yang membesarkan Allah, wahai jiwa-jiwa yang tidak ada di dalamnya syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada dalam jiwa itu perasaan benci kepada sesama muslim, bahkan mereka menyayangi sesama muslim, bahkan mereka menaungi orang-orang yang bukan Islam dengan keadilan, dengan kesaksamaan, dengan perasaan kasih sayang, dan berusaha untuk melakukan kerja-kerja dakwah. Ini nak menyebutkan kepada kita bahawa betapa pentingnya persoalan jiwa yang baik, jiwa yang bersih, jiwa yang tenang. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebab itu, kalau kita tengok apa yang disebutkan dalam satu kata-kata yang sangat menarik, dengan perbandingan yang sangat indah. Apa kata dia? Dikata فَالنُّفُوسُ الشَّرِيفَةُ لَا تَرْضَى مِنَ الْأَشْيَاءِ إِلَّا بِعَدَاهَا. Dia kata jiwa-jiwa yang mulia, فَالنُّفُوسُ الشَّرِيفَةُ, sesungguhnya jiwa-jiwa yang mulia, jiwa-jiwa yang baik, la tarda minal asya'i illa bi'alaha, tidak akan senang hati melainkan dengan perkara-perkara yang tinggi, perkara-perkara yang tinggi, wa afdaliha, perkara-perkara yang paling utama, wa ahmadiha akibatan, dan perkara yang paling terpuji kesannya, paling baik kesannya. Ini jiwa yang mulia. Jiwa yang mulia, dia tidak akan senang hati melainkan perkara yang tinggi, perkara yang mulia, perkara yang utama, perkara yang terpuji. Jiwa yang mulia disuka kepada perkara-perkara yang baik. Orang buat majlis ilmu dia suka. Orang ajak
datang ke rumah Allah, dia suka. Apa saja kebaikan-kebaikan dia suka. Ini disebut sebagai an-nufusus syarifah, jiwa yang mulia, jiwa yang bersih, jiwa yang hanif, jiwa yang syarif. Ini. Kemudian dia sebut, dia kata wan nufusud daniyah, wan nufusud daniyatu tahu muhawwadat danaat. Dia kata manakala jiwa-jiwa yang hina, jiwa-jiwa yang hina akan berlega-lega di sekitar perkara yang keji. Jiwa yang hina, jiwa yang kotor, jiwa yang yang tidak bersih, dia berlega-lega di sekitar perkara yang keji. Dia suka kepada perkara yang keji. Lalu dikata wa tafa'u 'alaiha kama waqa'u az-zubabu 'ala al-akzar. Dia kata sepertilah dia kata bertenggek padanya jiwa-jiwa yang keji ini, jiwa yang hina ini, maka perkara keji akan bertenggek padanya sebagaimana lalat hingga pada kotoran. Dia buat siasat jiwa yang kotor ni macam kotoran, kemudian benda-benda yang tambah ini akan pergi pada dia. Ibarat dia kata zubab, ibarat lalat yang hinggap pada kotoran. Kemudian kata fan-nafsu syarifah al-aliyatu la tarda bizulmi wala bil fawahish wala bisyariqah wal khiyanah li'annaha akbaru min dhalika wa ajalun. Dia kata jiwa yang mulia, jiwa yang mulia, jiwa yang baik, jiwa yang tinggi, tidak akan senang dengan kezaliman. Tidak akan senang bila melihat la tarda bizulmi, tidak akan redha dengan kezaliman. Ini jiwa yang mulia, jiwa yang tinggi. Ini yang disebut fan-nufusus syarifah al-aliyah, jiwa yang mulia, jiwa yang tinggi, tidak akan senang bila melihat kezaliman dilakukan, pendinasan dilakukan. Tidak akan senang dengan apa? Wala bil fawahish, tidak akan senang dengan kekejian, dengan maksiat. Wala bisyariqah, tidak akan senang dengan korupsi. Ini jiwa yang mulia, jiwa yang tinggi. Bila tengok fenomena korupsi yang begitu berleluasa, dia tidak akan senang. Dia tidak akan mengiyakan orang yang melakukan korupsi. Kita boleh redha, kita boleh suka, boleh kata dia tak bersalah. Ini orang yang begini, dia tidak mempunyai jiwa yang tinggi, jiwa yang mulia, jiwa yang hebat. Tak boleh kenal di antara korupsi dengan bukan korupsi. Sebab itu tuan-tuan, jiwa yang syarifah al-aliyah ini, dia tak kira siapa. Dia tak kira siapa. Maknanya siapa yang mempunyai jiwa yang mulia, jiwa yang tinggi, maka dia tak senang tengok kezaliman. La tarda bizulmi. Bila melihat kezaliman, dia tak boleh nak terima kezaliman. Dia akan membenteras kezaliman itu. Kemudian wal khiyanah. Jiwa yang mulia dan tinggi pula, dia kata tidak akan senang dengan pengkhianatan. Pengkhianatan kepada apa yang ada. Khianat kepada negara, khianat kepada harta rakyat dan sebagainya. Dia tidak akan boleh senang. Dia tak akan boleh redha. Wala la tarda. Ini orang punya hati yang tinggi.
Kemudian li'annaha akbaru min zalika wa ajalun. Kemudian dikata kerana apa? Kerana nilainya lebih besar dan lebih mulia berbanding hal tersebut. Ya. Kenapa? Kerana nilai dirinya, nilai hatinya, nilai jiwanya lebih besar daripada kesemua itu. Ya, lebih besar daripada kezaliman, kepada kekejian, kepada pengkhianatan, kepada korupsi. Maka sebab itulah jiwa yang tak boleh nak terima. Kerana dia lebih mulia dan lebih tinggi daripada itu. Wan nafsul mahinatu al-haqiratu al-khasisatu bid-diddi min dhalik. Lalu dikata, sementara jiwa yang hina dina, jiwa yang hina dina dikata bertentangan dengan keadaan itu, berlawanan dengan keadaan itu. Ini jiwa apa? Jiwa yang wan nafsul mahinah, jiwa yang hina dina, akan bertentangan, berlawanan dengan kesemua itu. Fa kullu nafsin tamilu ila ma yunasibuha wa yushakiluha. Dikata apa? Kerana setiap jiwa itu akan condong kepada apa saja yang bersesuaian serta menyamainya. Kerana itulah muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Yang kita nak ialah kita ni ada apa? Ada jiwa yang asy-syarifah al-aliyah. Jiwa yang mulia, jiwa yang tinggi. Kita tak nak kita punya jiwa yang jiwa yang ad-daniyah, jiwa yang al-mahinah. Jiwa yang hina dina, jiwa yang kotor dan sebagainya. Kita tak nak jiwa-jiwa seperti ini. Sebab itu perlu kepada pembersihan jiwa. Bila kita bicarakan tentang pembersihan jiwa, bagaimana nak membersihkan jiwa kita? Kita tahu tadi, kebersihan jiwa adalah perkara yang sangat penting. Lalu macam mana nak bersihkan jiwa kita? Nak bersihkan jiwa kita ini, muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, dengan beberapa cara. Yang pertama, bersihkan jiwa kita dengan ibadah. Dengan salatnya, dengan puasanya, dengan zakatnya, dengan ibadah. Kerana apa? Kerana apabila kita beribadah, kita mendekatkan diri kita kepada Allah. Bila kita dekat diri kita kepada Allah, dekatkan hati kita kepada Allah, maka perkara-perkara yang tak baik, gangguan-gangguan syaitan itu dia akan lari daripada kita, ataupun akan mengasingkan daripada kita, akan terasing daripada kita. Sebab tu kita ni kena hidup dalam suasana ibadah kepada Allah. Sebab tu tak boleh orang kata dia nak bersihkan diri tapi dia tidak beribadah kepada Allah. Itu bukan kaedah dia. Kalau dia tidak beribadah kepada Allah, tak ambil berantang puasa, tentang solat dan sebagainya, akhirnya dia akan jadi orang yang mengingkari Allah. Orang yang ingkar kepada Allah adalah orang yang tidak bersih hatinya, sebab hatinya ada perasaan syirik kepada Allah, ada perasaan jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Nak bersihkan diri kita juga tuan-tuan, mestilah dengan taubat. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak berdosa. Kena sentiasa bertaubat kepada Allah. Tubu ila Allah taubatan nasuha. Bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Kena banyak bertaubat kepada Allah. Kena banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak bersihkan hati kita. Sebab muslimin muslimat sekalian, nak bersih hati ni tak ada kaedah. Tak ada kaedah kita kata dunia hak boleh kita guna. Kalau baju kita kotor, kita boleh bersih guna dynamo. Bukan nak jual dynamo mana ni. Bukan nak jual dynamo.
Dan kalau kita buat rakaman radio dan sebagainya, tak boleh sebut nama-nama ni. Dia jadi macam mempromosikan. Tapi kalau kuliah biasa ni tak apalah, tak boleh nak sebut. Biasa kita biasa dengan radio ni, dia tak boleh sebut. Itu di antara benda-benda yang tak yang perlu dijauhi. Maknanya nak bersih pakaian kita boleh guna Denmark. Nak bersihkan karat kita boleh gunakan spray. Untuk karat. Nak bersih pada dunia ni tuan-tuan, kita kena ambil dunia tu. Apa yang dibuat dunia untuk bersihkan perkara dunia. Tapi hati ni kita nak bawa hingga ke hari akhirat. Sebagaimana Allah sebut di awal tadi kan, yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tak bawa hingga pada hari akhirat. Maka dia mesti dibersihkan bukan dengan benda dunia. Tak ada ubat yang membersihkan hati kita. Tak ada pembersih yang boleh bersihkan hati kita melainkan dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan taubat, banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga ialah dengan banyak berzikir kepada Allah. Ala bi zikrillah tasma'innul qulub. Ketahuilah dengan banyak mengerti Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan jiwa kita tenang. Jiwa kita tenang bila kita banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, kalau jiwa kita tenang, banyak masalah dalam hidup kita ni boleh selesai. Tuan-tuan sekalian, orang yang miskin, kalau jiwa dia tenang, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan tengok tidurnya cukup lena. Kaki 5 dia boleh tidur sampai ke pagi. Kita tuan-tuan rumah aircon lagi. Tapi kadang-kadang pukul 3 pagi bangun dah. Jaga 3 pagi tuan-tuan, tak boleh nak tidur dah pagi pagi. Tuan-tuan sekalian, orang yang tidur kaki 5 tu, apa makanan yang dia makan? Makan pun tak cukup macam kita. Harapkan orang beri. Kadang-kadang tuan-tuan sekalian, tak habis orang dia makan. Tapi dia boleh tidur lena daripada malam sampai ke pagi. Kita tuan-tuan makan sedap. Daging kambing semua. Tapi tuan-tuan salih nak tidur. Kopak bangun, tak boleh nak tidur. Guling belah kanan tak boleh. Tak lena. Guling belah kiri tak lena. Tuan-tuan sekalian, tidur ni tak boleh dibeli. Kalau tidur ni boleh dibeli tuan-tuan, orang kaya tidur lena daripada kita. Kalau tidur ni boleh dibeli tuan-tuan, orang yang berpangkat lebih lena tidur daripada kita. Tapi kadang-kadang mereka tidur tak lena macam kita. Takut orang khabat rumah, takut orang curi kereta, macam-macam jenis takut. Takut sahang jatuh, jenis main sahang. Jadi tuan-tuan sekalian, kena banyak berzikir kepada Allah. Basahkan lidah kita ini dengan zikrullah. Lisanun zakirun. Lisan yang berzikir kepada Allah. Qalbun syakirun. Hati yang bersyukur kepada Allah. Ini di antara perkara yang perlu dalam hidup kita. Banyak berzikir kepada Allah. Kemudian, di antara cara nak bersihkan hati juga yang keempat, ialah dengan, tuan-tuan sekalian, hadir ke majlis ilmu. Sebab majlis ilmu ini adalah taman Allah di dunia. Taman syurga Allah di dunia. Biar kita duduk atas dunia, duduk main kat dalam taman syurga Allah. Sebelum kita bermain di taman syurga yang sebenar di hari akhirat kelak. Tapi kalau atas dunia ni kita malas dah, kita culah dah, kita tak suka dah, hari akhirat lagilah jauh. Kena bermain dalam majlis ilmu, kena cari ilmu, duduk dalam majlis ilmu. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, pentingnya majlis ilmu ini
Sehingga Allah Subhanahu wa taala menugaskan malaikat khusus yang mencatat dan menulis orang yang hadir dalam majlis ilmu. Pentingnya majlis ilmu sehingga Allah Ta'ala tugaskan malaikat khusus, malaikat khas untuk catat orang hadir ke majlis ilmu. Dan Nabi sebut dalam satu hadis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk mencari ilmu, maka Allah Ta'ala akan mempermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Jalan menuju ke syurga. Bayangkan muslimin muslimat sekalian, orang yang duduk dalam majlis ilmu seolah dia terduduk dalam taman syurga, walaupun dia belum berada dalam taman syurga yang hakiki di hari akhirat. Tapi dah duduk dah. Dah biasa dah. Dah riki dah. Contoh gitu. Dah riki dah tempat taman syurga ni. Dengan dia berada dalam taman syurga ni, itu dia. Satu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allah Taala sebut dalam Al-Quran tentang ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Taala mengangkat kedudukan orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu. Berapa darjat? Apa darjat? Allah Ta'ala sebut, Qul hayyastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Katakanlah, apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Tengok bagaimana Allah Ta'ala membesarkan ilmu dan membesarkan majlis ilmu. Alih-alih kita tuan-tuan sekalian tak nak berada dalam majlis ilmu, pandang lekeh majlis ilmu. Jadi tuan-tuan, betulkan semula pandangan-pandangan dan sikap kita. Kemudian tuan-tuan, seterusnya nak bersihkan hati kita ini dengan berdoa, dengan sentiasa berdoa kepada Allah. Dan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, di antara doa yang diajar kepada kita, nak bersihkan hati kita ni, nak bersihkan hati ni, ada satu doa. Banyak doa, tapi di antara doanya yang sangat baik ialah Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ini di antaranya. Apa dia? Ya Allah, limpahkanlah ketakwaan pada jiwaku dan sucikanlah ia. Sesungguhnya engkaulah ya Allah sebaik-baik zat yang menyucikan jiwa. Anta waliyuha wa maulaha, engkaulah pelindung dan pemelihara akanku. Engkaulah pelindungku dan engkaulah pemeliharaku. Engkaulah yang paling baik untuk membersihkan jiwaku. Ini di antara doa. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, banyakkan doa kepada Allah. Angkat tangan berdoa kepada Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, tidakkah kita mendengar Allah Taala sebut ud'uni astajib lakum? Mintalah kepada aku, nescaya akan keperkenankan permohonan kamu. Dan kita tengok bagaimana Nabi SAW dalam hidup baginda. Tuan-tuan sekalian, orang yang sangat banyak berdoa kepada Allah. Sentiasa berdoa kepada Allah. Sedangkan tuan-tuan sekalian, Nabi kalau tak berdoa pun tak apa. Allah Ta'ala tolong, Allah Ta'ala bantu. Tapi tak Nabi mengambil sebab musabab. Nabi mengambil sebab musabab untuk pertolongan Allah itu dengan doa. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, dan yang terakhir yang saya nak sebut, bahawa bersihkan hati kita dengan apa? Dengan zikrul maut, dengan mengingati mati. Muslimin muslimat sekalian, kita tak lama atas dunia ni. Kita tidak akan lama atas dunia ni. 60 tahun, 30 tahun kita akan kembali menghadap Allah. Tidak ada orang yang, tuan-tuan sekalian,
boleh hidup selama-lamanya. Ya. Maka tuan-tuan sekalian, banyak ingat mati akan melembutkan hati kita. Banyak ingat mati tuan-tuan akan menjadikan kita ni orang yang sibuk menjaga diri kita. Aku semayang tak lagi, aku tambah ilmu tak lagi, aku buat ni ke tak lagi. Dia akan jadi sibuk. Sebab apa? Sebab tuan-tuan sekalian, dia ingat dia nak mati. Tuan-tuan sekalian, ya, ingat bila tibanya saat kematian itu, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah Ta'ala tak akhirkan walaupun sesaat dan tidak awalkan walaupun sesaat. Tuan-tuan sekalian, ya, bila sampai masa ketikanya, ya, kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang namanya kematian. Ya, kematian itu tuan-tuan sangat menakutkan. Ya, sebab itu disebutkan bagaimana, ya, di zaman Umar bin Abdul Aziz menjadi khalifah lebih kurang 2 tahun. Ya, singkat 2 tahun jadi khalifah. Tuan-tuan sekalian, orang sentiasa mendengar, mendengar suara tangisan daripada istana. Suara tangisan daripada istana. Seolah-olah tuan-tuan mereka sedang menangisi sekujur mayat yang paling mereka sayang, yang paling mereka kasih. Ya. Tapi tuan-tuan, ya, bila dilihat, rupanya tidak ada pun mayat di hadapan mereka. Tapi mereka menangis. Kenapa? Kerana zikrul maut. Kerana ingat mati. Sebab itu tuan-tuan, di zaman Umar bin Aziz ini, kita tak jumpa orang yang, ya, nak terima zakat. Sebab masing-masing merasakan mereka kaya. Dan sebenarnya orang yang merasakan mereka kaya itu adalah orang yang kaya jiwanya. Kalau tuan-tuan kita jadi orang yang kaya jiwa, tuan-tuan, kita rasa ada pada kita sifat qanaah. Kenapa tuan-tuan di antara kita, tuan-tuan, ya, yang kata 2-3, tapi bila tak dapat duit zakat, marah. Aku tak dapat duit zakat, tahun lepas dapat, tahun ni tak dapat, marah. Kata 3. Sebab mereka tidak punya kekayaan jiwa. Jiwa yang kaya. Sebab tu bila orang punya jiwa yang kaya ni, tuan-tuan sekalian, dia rasa cukup, ya, dengan apa yang dia ada. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itulah, ya, kita ni, ya, kena sentiasa ingat mati. Zikrul maut. Sentiasa ingat kepada kematian. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, saya nak sebut yang terakhir, ya, yang terakhir bahawa, ya, orang yang ingat, orang yang jiwanya bersih ini, orang yang jiwanya bersih, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, mereka akan terselamat daripada azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang jiwa dia bersih, maka dia akan terselamat daripada azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita nak bersihkan jiwa. Allah Taala sebut, "Wa man a'rada an dzikr, wa man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra." Ya, khalidina fiha wa sa'alahum yawmal qiyamati himla. Daripada surah Taha ayat 100 hingga 101. Allah Ta'ala sebut, barang siapa yang berpaling engkar daripada peringatan Al-Quran, maka sesungguhnya dia pada hari kiamat akan menanggung beban, yakni dosa yang berat. Apa maksud berpaling daripada peringatan Al-Quran? Yakni melakukan maksiat, melakukan dosa kepada Allah. Ya, maknanya apa? Maknanya mereka ini orang yang hatinya tidak membesarkan Allah. Mereka punya hati yang sakit. Mereka punya hati yang tidak bersih. Lalu kata Allah, maka dia pada hari kiamat, ya, akan menanggung beban dosa yang berat. Khalidina fiha, dia akan kekal dalam neraka itu. Wa sa'alahum yawmal qiyamati himla,
dan amatlah buruknya tanggungan itu pada mereka pada hari kiamat. Ya, itu tuan-tuan sekalian. Sebab itu kita nak selamat dunia dan kita nak selamat di hari akhirat. Ya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, itulah di antara perkara yang boleh kita bincangkan pada malam ini di sekitar ya membersihkan pun kebersihan hati dan kebersihan jiwa. Mudah-mudahan insya-Allah muslimin muslimat sekalian, dengan kita mengambil beberapa panduan, peringatan ya dan kita kata saranan daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu, mudah-mudahan insya-Allah ya hati kita mempunyai hati yang bersih. Tuan-tuan sekalian, hati yang bersih ni tuan-tuan, apa kebaikan yang kita buat, kita mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Kita berjuang, kita berjihad, ya, kita berkorban, kita memberikan sedekah, kita berinfak dengan segala apa yang ada pada kita mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita manusia tak puji pun tak apa, manusia tak sanjung pun tak apa, manusia tak lihat pun tak apa. Yang penting Allah Ta'ala puji, Allah Ta'ala sanjung, Allah Ta'ala lihat. Kerana ya, sebaik-baik balasan itu adalah balasan daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, ingat ya, bahawa orang yang mempunyai jiwa yang bersih, dia tidak boleh melihat kezaliman. Dia akan membenteras kezaliman. Dia akan mengeluarkan manusia daripada kezaliman. Ya, kepada cahaya. Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Dia tak boleh tengok kezaliman. Ya. Orang-orang yang mempunyai jiwa yang bersih, jiwa yang murni, jiwa yang tinggi tuan-tuan, dia tak boleh terlibat dengan korupsi. Tak boleh menyokong orang yang korupsi. Tak boleh ya, bersama dengan orang yang korupsi. Ini orang ini jiwa yang bersih. Ya. Jadi tuan-tuan, ya, orang yang mempunyai jiwa yang bersih juga, mereka tidak boleh sekali-kali tuan-tuan sekalian ya, melakukan khianat. Mereka tidak akan mengkhianati. Mereka tidak akan ya, kita kata hidup dalam suasana pengkhianatan. Sebab mereka tahu bahawa pengkhianatan itu adalah sesuatu yang dimurkai oleh Allah, yang boleh mengotorkan jiwanya, mengotorkan nafsu hatinya dan mengotorkan dirinya. Bila hatinya kotor, bila jiwanya kotor, ingat bahawa azab Allah Subhanahu wa taala menunggu dan menanti mereka. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, sekadar itulah yang dapat kita bicarakan pada malam ini. InsyaAllah mudah-mudahan ada sedikit kebaikan, kalau tidak banyak pun, daripada kuliah ringkas saya pada malam ini. Mudah-mudahan insyaAllah kita berusaha untuk membersihkan hati kita, menjernihkan jiwa kita, supaya andai kata kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali dalam keadaan mempunyai hati yang bersih, jiwa yang tenang, jiwa yang hanif, jiwa yang halus, ya, jiwa yang merasai ya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, jiwa yang yang kita kata sentiasa berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan kita punya hati yang sedemikian dan jiwa yang sedemikian. Jadi sekali itulah yang dapat bicarakan pada malam ini, yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada kelemahan saya sendiri. Ma asabana min hasanatin famin Allah, wa ma asabana sayyi'atin famin anfusina. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.